Dalam hari itu, tiga persatuan utama agensi pengurusan umrah di Malaysia menyifatkan penangguhan sementara ibadah umrah adalah terlalu drastik. Para jemaah berdepan kerugian kewangan sebanyak 80% daripada bayaran yang telah dibuat. Ini kerana pembayaran sudah dilakukan oleh agensi pengurusan umrah kepada pihak pembekal, terutama bagi kos penerbangan dan penginapan. Penundaan ini juga menyebabkan berlaku penempahan semula bagi mereka yang telah membuat pendaftaran dan pembayaran sebelum ini, dan ia melibatkan tambahan kos package. Kalau berlaku pembatalan dan mereka nak menempah balik, ada penambahan kos package umrah kerana jemaah perlu membayar perbezaan kos package umrah yang baru sementara menunggu proses bayaran semula dari pihak pembekal yang terlibat. Beliau berkata demikian dalam sidang media mewakili Persatuan Agensi Pelancongan Bumi Putra Malaysia, Bumitra, Persatuan Agensi Pelancongan Umrah dan Haji, PAPUH, dan Malaysian Agency Travel and Tour Association, MATA, hari ini. Dalam pada itu, beliau turut mempersoal pihak manakah yang akan memberi bayaran balik kepada jemaah umrah disebabkan kos pembatalan tersebut. Pada masa yang sama, pihak agensi pelancongan di Malaysia juga berhadapan dengan tuntutan dari pihak jemaah umrah sama ada nak dituntut tribunal ataupun mahkamah sivil bagi menuntut bayaran yang telah mereka buat. Untuk pengetahuan, kes-kes tuntutan bayaran balik ini bagi tahun 2020 bermula 18 Mac yang lalu masih belum selesai, dan ditambah dengan tuntutan yang baru, kita melihat bahawa ini satu tekanan yang begitu hebat bagi pengadi pelancongan di Malaysia dan menyusahkan jemaah sebenarnya. Jelasnya lagi, jemaah umrah yang kini berada di Tanah Suci perlu menanggung kos kuarantin yang dianggarkan sebanyak RM2,300 apabila pulang ke tanah air kelak. Justru ketiga-tiga persatuan agensi pengurusan umrah tersebut meminta kerajaan memberi tempoh sekurang-kurangnya sebulan lagi sebelum menguatkuasakan penangguhan aktiviti umrah bagi mengelak kerugian yang besar kepada jemaah umrah.